68% daripada pemaju Hartanah menjangkakan kos bahan binaan akan kekal meningkat untuk tempoh 12 bulan akan datang. Manakala lebih separuh daripada pemaju merancang untuk menaikkan harga Hartanah sebagai alternatif menampung kenaikan kos bahan binaan. Dapatan diperolehi daripada kaji selidik industri Hartanah separuh kedua 2022 dan tinjauan pasaran 2023 oleh Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Reda melibatkan 136 ahlinya. Presidennya Dato' N. Ketong berkata, meskipun 61% pemaju berhasrat melancarkan projek baru pada separuh pertama tahun ini, namun 85% menjangkakan prestasi jualan mereka akan mencecah kadar 50% atau lebih rendah. We have put in our budget wish list to ask the government to review any levies or import taxes on imported materials, but The reality is everything that we consume requires energy, and especially construction materials. So unfortunately, if you look around the world, the cost of energy is going up, and that's driving construction material costs up. Katanya lagi, tiga langkah utama digariskan bagi meningkatkan jualan separuh pertama 2023. Ini termasuk memanfaatkan pemasaran digital dan teknologi maya serta menawarkan rebat istimewa bagi Hartanah kedua yang dibeli daripada pemaju sama.